Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muslimin muslimat, ikhwatul iman, rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini kita bertemu kembali untuk meneruskan bacaan hadis daripada bab yang ke-51, bab raja, bab yang menerangkan tentang harapan, nas-nas yang menunjukkan kepada pengharapan kita sebagai hamba Allah kepada Allah Rabbul Alamin. Yang mana pada hari ini kita akan masuk hadis yang ke-6 daripada 28 hadis yang terdapat di dalam kitab ataupun bab Ar-Raja, bab ke-51. Hadis yang ke-6 sebagaimana yang ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, menyatakan wa'an Itban bin Malik radhiyallahu anhu, daripada Itban bin Malik, semoga Allah meridainya, wa huwa mimman syahida Badran, yang mana Itban ini merupakan salah seorang sahabat yang mengikuti, yang menyaksikan peperangan Badar. Qala, dia berkata, kuntu usalli liqaumi Bani Salim, aku biasanya salat menjadi imam kepada kaumku, iaitu Bani Salim, anak cucu zuriat kepada Salim, disebut dengan nama Bani Salim. Wa kana yaqulu baini wa bainahum wadi, dan kata sahabat yang mulia ini, di antara tempat tinggalku,
rumahku dan tempat mereka, iaitu Bani Salim, ada sebuah lembah yang memisahkan kami. Aku duduk di sebelah sini, yang biasanya aku pergi solat menjadi imam di sebelah sana. Wabil, lembah di antara dua gunung, dua bukit, maka itu disebut lembah. Tanah rendah yang menjadi penengah di antara dua tanah tinggi, lembah namanya. Wa idza ataupun idza ja'atil amtar, apabila musim hujan, bila hujan turun. Dan kita tahu bahawa di tanah Arab tidaklah seperti di tanah Melayu kita, di tanah Malaysia, yang hujannya pun sekarang ni tak berwarna. Hujan di sini tak hujan, hujan di sini sana tak hujan. Dah masuk musim tengkujuh. Kadang-kadang tak masuk musim hujan pun hujan. Sebab cuaca dunia sekarang ni cuaca yang sakit. Banyak berlaku musibah di mana-mana. Adapun di tanah Arab, Makkah, Madinah, Yaman dan sebagainya, hujan ini jarang-jarang. Kalau hujan pun menunjukkan kepada hampirnya pertukaran musim. Kalau turun di tanah Arab, banjir, jalannya menjadi becek. Maka apabila turun hujan ataupun musim hujan, kata Itban bin Malik, fa yashqu alayya ijtiyazuhu qibala masjidihim. Maka bila hujan turun saja masalah, menjadi payah, menjadi susah, sulit bagiku untuk melintasi, untuk menyeberangi daripada kawasan bukit tanah tinggi ini, turun ke lembah, naik balik ke kawasan bukit sana tinggi. Jadi susah, payah, sulit, sukar untuk aku melintasi lembah itu, pergi ke masjid mereka. Arah ke masjid itu payah. Faji'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqultu lahu. Lalu aku pun datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu aku katakan kepada-Nya, mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam payahnya nak solat, pergi ke sebelah sana. Inni ankartu basari, sesungguhnya penglihatan mataku ini lemah. Dia ada masalah penglihatan. Apatah lagi ketika hujan turun di waktu malam. Kita yang mata cekap, yang mata kuat, yang muda-muda ni pun kalau naik kereta daripada sebujuk itu nak datang sini kalau hujan, cahaya itu tidak nampak kan? Seolah-olah diserap oleh air tadi, hilang, gelap. Padahal lampu terang. Payah kita yang sihat. Apatah lagi sahabat yang mulia ini yang memang menghadapi masalah penglihatan. Dia kata, aku tak berapa nak percaya mata aku ni. Ankar tu maksud ingkar, menolak. Aku menolak mata aku ni, penglihatan aku ni. Artinya aku punya penglihatan ni lemah, tak boleh nak berapa percaya sangat. Wa innal wadiya alladhi baini wa baina qaumi yasilu idza ja'al al-amtar. Dan sesungguhnya lembah yang ada di antara aku, tempat tinggalku dan tempat tinggal kaumku, yasil, mengalir air, penuh airnya.
idza ja'atil amtar, apabila hujan turun. Dulu saya telah menceritakan pengalaman hidup di tanah Arab, di mana ada jalan alternatif. Seandainya tidak hujan, longkang yang begitu besar, parit yang begitu besar, mungkin ada dua lin ataupun tiga, dijadikan jalan. Itu adalah longkang. Longkang besar ini di tanah Arab, di Yaman, khususnya di Yaman, dibina untuk mengelakkan banjir. Maka bila hujan turun, semua kenderaan tidak dibenarkan melalui jalan parit. Di dalam bahasa Arab, parit ini disebut sa'ilah. Sa'ilah, mengalir, tempat mengalirnya air. Daripada perkataan yasilu tadi, yasilu ila ja'atil amtar, mengalir air yang begitu banyak, deras. Ketika hujan turun, dulu tak ada parit, dulu ada lubang-lubang mengalir. Di Yaman begitu. Kalau tak hujan, kita gembira lah. Sebab apa? Pemandu teksi, sawab ataupun saik akan mengikuti jalan pintas parit-parit yang ada di Yaman. Seronok jalan yang parit. Kalau hujan je air penuh, banjir. Fayashukku alayya ijtiyazuhu, dan ini menyebabkan aku kesulitan, kepayahan untuk melintasi daripada sini ke seberang sana. Fawadittu annaka ta'ti, maka kata Itban bin Malik kepada Nabi SAW, aku berharap, aku ingin sekali seandainya engkau ya Rasulullah datang ke rumah, wa tusalli fi baiti makanan, maka engkau datang ke rumahku ya Rasulullah, salat di rumahku di satu tempat khusus, attakhidhuhu musalla, yang aku jadikan ia sebagai musalla rasmi di rumah. Kita tidak ada musalla rasmi di rumah kita. Kita asal boleh, betul tak? Hari ini kita solat sini, besok kita solat sini, besok lagi solat dalam bilik, besok lagi solat berpindah-pindah. Tapi sahabat yang bernama Itban bin Malik tidak mahu begitu. Apa yang dia mahu adalah menjadikan satu tempat solat khusus di ruangan rumahnya, supaya dia boleh solat berjamaah bersama anak isteri pada waktu-waktu tertentu seperti musim hujan. Dia tidak dapat pergi ke musalla, pergi ke masjid, maka dia akan solat di rumah. Sebab Islam membenarkan orang-orang Muslim, kaum muslimin solat di rumah mereka masing-masing apabila ada halangan, ada uzur syar'i. Sebab itu dalam bab azan, kalau kita belajar, kita akan jumpa hadis di mana Nabi SAW membenarkan para sahabat yang berazan untuk menyatakan sallu fi rihalikum. Yang kalau saya tak salah, kalau saya salah, tolong nanti dibetulkan. Kita buat pembetulan, ralat, koreksi sama-sama pada minggu yang akan datang. Tetapi hadisnya saya ingat, sallu fi rihalikum. Maksudnya orang yang berada di masjid yang tak balik sebab hujan tadi, bila masuk waktu dan hujan lebat, kemudian dia akan menjerit, melaung, sallu fi rihalikum, artinya solatlah kamu semuanya masing-masing
di tempat tinggal kamu masing-masing, di tempat kalian tinggal. Jadi boleh, boleh kita solat di rumah seandainya ada halangan-halangan tertentu. Maka sahabat Nabi SAW yaitu Itban radhiyallahu anhu, dia ingin mengadakan satu musalla rasmi di rumahnya. Lalu dijemput Nabi SAW, orang yang paling mulia dalam alam ini, merasmikan tempat pilihannya. Panggil Nabi, suruh rasmikan tempat sujud. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu Rasulullah mendengar keluhan dia, mendengar dia punya masalah, maka Nabi kata, "Sa'af'al, aku akan laksanakan. Aku akan lakukan apa yang kau inginkan." Inilah Nabi SAW, sentiasa mengabulkan undangan ataupun jemputan, panggilan sahabat-sahabatnya semampu beliau. Kalau mampu tidak ada halangan, maka beliau akan menunaikan keinginan para sahabat selama ia tidak maksiat. Fawada alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr radhiyallahu anhu ba'da mashtadda an-nahar. Maka bergegaslah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumah bersama dengan Abu Bakar radhiyallahu anhu, bapa mertua beliau dan sahabat beliau yang paling akrab, yang paling qarib, yang paling dekat. Setelah matahari memanas siang, ketika terik matahari, Nabi SAW pun keluar rumah. Wasta'dzana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'adhintu lahu. Rasulullah sampai di rumah, dia ceritanya bagi salam dan dijawab salam. Rasulullah minta izin untuk masuk ke rumah Itban radhiyallahu anhu. Lalu Itban mengatakan, aku mengizinkan Rasulullah masuk. Falam yajlis hatta qala aina tuhibbu an nusalliya min baitik. Belum lagi sempat Nabi SAW duduk, sehingga beliau bertanya kepada Itban, di manakah tempat yang kamu sukai, inginkan aku solat di rumah kamu? Ini rumah kamu di bahagian mana sekarang yang kamu suka, yang kamu senang aku solat padanya? Fa asyartu lahu ila al-makan alladhi uhibbu an yusalliya fihi. Lalu kata Itban, aku pun memberikan isyarat, menunjukkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam kepada tempat yang memang aku inginkan beliau solat di sana. Tempat yang dalam cadangan ataupun usul untuk dijadikan musalla rasmi di rumah. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakabbar. Rasulullah pun pergi ke tempat itu, berdiri, dan terus Rasulullah salat. Wasafafna wara'ahu, lalu kami pun solat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami buat saf belakang Nabi. Siapa kami di situ? Abu Bakar dan Tuan Umar. Solat di situ di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasalla rak'ataini. Ternyata Rasulullah salat 2 rakaat. Thumma sallama wa sallamna hina sallama. Maka setelah 2 rakaat itu, beliau pun memberi salam
dan kami pun memberi salam ketika beliau memberi salam. Nabi tak suruh ikut. Nabi kata, di mana tempat yang kamu inginkan aku solat? Di sana. Di situ. Terus Nabi pergi ke sana, Nabi takbir, Allahu Akbar. Sahabat kata, terus pergi, ikut, Allahu Akbar. Nabi sujud, dia sujud. Nabi bangun, mereka berdua bangun. Nabi bagi salam, kita bagi salam. Tuan-tuan, saya berhenti sebentar di sini. Masalah memberi salam bagi makmum. Ketika manakah makmum memberi salam? Apakah setelah imam menghabiskan 2 salam? Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, barulah makmum bergerak. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Ataupun setelah selesai memberikan salam yang pertama oleh imam, kita terus bagi salam. Imam kata Assalamualaikum warahmatullahi, kita pun terus ikut Assalamualaikum warahmatullahi. Imam pun paling ke sana, Assalamualaikum warahmatullahi, kita bersama terus ikut Assalamualaikum warahmatullahi. Di sini ada 2 pandangan. Dalam kitab-kitab fikih perbandingan, fiqh perbandingan, fiqh muqaran, pertama mengatakan memberi salam sesuai dengan gerakan imam. Imam bagi salam Assalamualaikum warahmatullahi, ikut terus Assalamualaikum warahmatullahi. Bila imam paling ke kiri, Assalamualaikum warahmatullahi, ikut terus Assalamualaikum warahmatullahi. Yang kedua, melihat biarkan imam selesai 2 salam, baru kita selesaikan 2 salam. Saya melihat ada beberapa para ulama, termasuklah ulama-ulama moden zaman sekarang ini, seperti anak-anak murid Syekh Al-Imam Wabil bin Hadi Al-Wadi rahimahullah ta'ala, seperti Imam Abdullah Hizam Al-Ba'dani daripada Yaman, Syekh Al-Ba'dani, salah seorang hadis dan juga faqih, memilih pandangan yang pertama. Iaitu setelah imam memberi salam ke kanan, kita terus ikut ke kanan. Kemudian bila imam bagi ke kiri, kita ikut ke kiri. Tidak perlu menunggu imam menghabiskan 2 salam. Di antara hujahnya, salam yang pertama itu wajib. Salam yang pertama itu wajib. Maka seandainya imam memberi 1 salam dalam solat ni, kalau kita buat ni isyak ni, saya bagi 1 salam, tuan-tuan terus bagi salam ke kanan, cukup, selesai solat. Sebab tata cara, kaifiat memberi salam itu ada 4. Betul tak? Yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, itu yang biasa. Yang kedua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, macam tadi, Assalamualaikum warahmatullahi. Yang ketiga, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum ke kiri. Dan yang terakhir, Assalamualaikum cuma di sebelah kanan. Jadi ini memang pernah Rasulullah lakukan dan termasuk juga di dalam solat jenazah. Jadi dia kata yang wajib dia adalah yang sebelah kanan. Yang kedua tidak wajib, sunnah. Sebab itu
hadis yang Nabi bagi salam kanan sekali itu menjadi dalil kepada yang wajib adalah kanan. Situ paling kurang yang wajib kanan. Maka beliau mengatakan sebab yang wajib itu kanan, maka dia terus bagi salam. Adapun yang sunnah ini tambahan. Tak perlu kita nak tunggu Nabi habiskan wajib dan sunnah baru kita nak ikut kedua-duanya. Walaupun beliau membenarkan kita mengamalkan pandangan yang kedua, boleh juga katanya kalau kita membiarkan imam selesai kedua salam, tetapi bagi beliau yang lebih afdal, yang lebih utama adalah kita terus memberi salam ke kanan setelah imam menyelesaikan salam ke kanan, dan terus memberikan salam ke kiri setelah imam menyelesaikan salam di sebelah kiri. Wallahu a'lam. Tuan-tuan boleh buat assignment lah, boleh kaji lagi, tidak berhenti di setakat ini. Siapakah tokoh-tokoh yang memegang pandangan yang pertama, ataupun siapakah tokoh-tokoh ulama yang berpegang kepada pandangan kedua. Ini akan meluaskan lagi kita punya wawasan ilmu, sehingga kita beramal tidaklah membuta duri. Maka di sini setelah Rasulullah memberi salam, kami pun memberi salam ketika mana beliau memberi salam. Fahabastuhu ala khaziratin tusna'u lahu. Setelah Nabi selesai salat, langsung ditahan olehku. Kata Atiban, terus langsung ditahan oleh aku akan Nabi SAW. Dia tak kasih Nabi bergerak, dia kata duduk. Sebab dihidangkan kepada Nabi SAW bubur. Khazirah merupakan bubur lah kalau dalam terjemahan kita, yang diperbuat daripada gandum, makanan bubur yang memang disiapkan khas untuk Nabi SAW sebagai tetamu. Fasami'a ahlud dar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti. Maka kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumahku, dan memang sekarang berada di rumahku, kata Ibn, didengar, diketahui oleh orang kampung kaumku, iaitu kaum Bani Salim. Lalu apa yang terjadi? Setelah mereka mengetahui Rasulullah berada di rumah sahabat kita, iaitu Ibn, fataba rijalun minhum hatta kathura rijal fi baiti. Maka berbondong-bondonglah ramai para sahabat datang menuju ke rumah, sehingga menjadi penuh, menjadi ramai, menjadi banyak. Orang-orang Indonesia tidak pakai ramai. Kalau kita di sini orang yang banyak disebut ramai. Kalau banyak kepada binatang. Ini perlu diketahui oleh Yuli. Kalau di sini kalau kita kata, ramainya manusia. Ramai itu di Indonesia, banyaknya manusia. Kadang-kadang sastra Indonesia dan Malaysia ini berbeza. Kadang-kadang sedikit. Ramai di sini, banyak di sana. Banyak di sana, ramai di sini. Ramai di sini, heboh di sana. Kalau kita kata, ramai, artinya orang heboh lah. Kalau kita kata heboh, meriah. Kalau ramai itu di sana meriah, kan? Banyak orang sedang bersukaria. Jadi ramai itu kalau kita kata di sana ramainya manusia, nanti orang Indonesia faham apa? Meriahnya manusia. Meriah. Kita maksudkan banyak orang. Tapi di sini kalau banyak itu Yudi kepada binatang, haiwan.
banyaknya lembu kamu. Dia tak pakai ramainya lembu kamu. Nanti salah kalau dalam ujian, salah. Ini khas untuk Yuli. Nanti Yuli tolong beritahu Irfan. Baik. Maka bertambah banyaklah manusia ataupun ramainya sahabat-sahabat Nabi berada datang berbondong-bondong di rumah sahabat tadi, iaitu Itban bin Malik radhiyallahu anhu. Faqala rajul, maka setelah datang ramai sahabat-sahabat, maka ada seorang di kalangan sahabat itu berkata, ma fa'ala Malik la ara. Si Malik ni buat apa? Terampak. Ada seorang sahabat lagi namanya Malik. Malik di sini bukan Malik bapa kepada Itban tadi. Ini Malik lain. Seorang angkat suara, mana Malik ni tak nampak? Malik ni Malik. Tak nampak apa? Kata hidup tak nampak. Faqala rajul, maka berkatalah seorang lagi, seorang sahabat lain nyambung, dzalika munafiq la yuhibbullaha wa rasulahu. Si Malik munafik, dia tidak mencintai Allah dan Rasul. Maksudnya dia kalau cintakan Allah dan Rasul pasti dia datang, tetapi dia ini adalah munafik. Dia tak sayang Nabi, tak sayang Allah Subhanahu wa taala. Tetapi berbeza dengan prinsip manusia zaman sekarang di Malaysia ini. Kalau kita bertanya kepada mereka bagaimanakah tanda cintanya mereka kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka mereka akan mengatakan dengan cara menyambut Maulidur Rasul, tanda cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu orang-orang di Nusantara. Apa tanda cinta Rasul? Buat satu sambutan yang namanya Maulidur Rasul, Maulud Nabi. Bahasa pasarnya Maulud Nabi. Tuan-tuan, pada zaman ini itu menjadi satu alamat, menjadi satu tanda ciri orang yang cinta ke Rasul. Apakah alamat itu betul? Apakah tanda itu betul? Tanda mencintai Rasul adalah dengan cara menyambut sambutan hari jadinya, hari lahir. Disebabkan bulan ini adalah bulan cinta Rasul. Di Indonesia pun sama. Indonesia, Brunei, Singapura, Thailand. Malam cinta Rasul, bulan cinta Rasul pada bulan Rabiul Awal. Kerana kepercayaan masyarakat Islam di Nusantara ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir pada tarikh 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Tuan-tuan pernah sekolah rendah, pernah di sekolah menengah, pernah di SD, SMA, SMP di Indonesia. Kita sekolah menengah, sekolah rendah, kata masuk universiti pun balik sambut juga. Padahal darjah tinggi. Dia belajar tinggi. Sampai universiti balik pun sambut 12 Rabiul Awal. Tuan-tuan, tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah itu sebenarnya bukanlah tanggal yang tepat kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan buat kajian. Jangan beragama dasarnya ikut-ikutan, jangan. Dah banyaklah kita tersilap kerana ikut-ikutan.
Tuan buat kajian, baca buku sirah banyak-banyak. Baca buku sirah Ibn Hisham. Terjemahan sudah ada 3 jilid di Malaysia ni, 3 jilid. Baca Sirah Nabawiyah Al-Imam Ibn Kathir. Baca Sirah Nabawiyah Abul Hasan An-Nadwi. Baca Sirah Nabawiyah Syekh Abu Bakar Al-Jazair. Baca Nurul Yaqin Sirah Al-Mursalin Syekh Khudaribi. Baca buku Sofiur Rahman Al-Mubarak Furi Sirah Nabawiyah. Baca buku Kelengkapan Tarikh Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh Kiai Haji Munawar Khalil, salah seorang ulama unggul daripada Indonesia dalam bab sirah, dan kitab-kitab yang lain. Termasuk bacalah buku Al-Fadhil Al-Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawaz dalam kitab beliau yang terkenal, iaitu Ritual Sunnah Setahun. Beliau menerangkan dengan terperinci, dengan detail tentang tarikh kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bulan Rabiul Awal tanggal 12 itu bukan tanggal yang disepakati. Dan termasuk juga tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah itu confirm. Tetapi hari dan bulan kalau disabitkan, disandarkan kepada 12 Rabiul Awal, maka ini adalah tarikh yang dhaif. Tuan-tuan pegang kata-kata, sebab saya dah baca. Tuan-tuan baca tak? Kalau ada internet, Google, data banyak, saya kata boleh gunakan itu sebagai sarana, prasarana, sebagai wasilah, sebagai pembantu. Bilakah tarikh kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tepat? Dan tidak ada pandangan yang tepat dalam masalah ini. Tak ada. Dan yang dhaif salah satunya 12 Rabiul Awal. Ada lebih daripada 5 pandangan, ke-6, 10. Betul baca. Tetapi apa yang menarik adalah tarikh kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah confirm pada tanggal 12 Rabiul Awal. Bukan tahun gajah. Sekarang tuan-tuan, para ulama yang tidak menyambut sambutan Maulidur Rasul, tadi dalam paper, dalam koran, dalam surat khabar, NGO India Muslim nak buat satu macam karnival Maulidur Rasul besar-besaran, mungkin di Kuala Lumpur. Dia bukan sebut karnival, dia sebut macam apa yang disebut, ada satu istilah tadi bagus, tapi belakang dia Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sekarang ni para ulama mengatakan, apakah kamu sedang bergembira dengan kelahiran Nabi ataupun kamu sedang bergembira dengan tarikh kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Rabiul Awal tanggal kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita pula menyambut dengan penuh gembira, maka ini sesuatu yang bertolak belakang, sesuatu yang bercanggah. Pada hari kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat tak ada seorang pun yang bergembira, berpesta, makan-makan dan sebagainya, melainkan semuanya menangis. Dan ada yang hilang kewarasan akal. Jelas, tuan-tuan semua tahu itu adalah riwayat, kisah, sejarah yang benar, yang sahih.
yang hilang kewarasannya Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, jelas. Yang menenangkan Umar Abu Bakar radhiyallahu anhu, jelas dalam tarikh ini, sejarah ini. Baik, tanda cinta kepada Rasul sambut hari jadi ini. Ini benda yang perlu diluruskan, perkara yang perlu diluruskan dan diuruskan dengan baik oleh umat Islam. Sekarang tuan-tuan, kita dah cerita tahun lepas, 2 tahun lepas, kita akan cerita lagi tahun ini dan tahun depan. Sebab selama adanya musuh Islam yang diperangi, selama itu ada jihad. Betul? Selama ada bid'ah, selama itu ada penjelasan tentangnya. Maka kita akan menjelaskan. Tuan-tuan kalau lupa sebagai peringatan kembali, kalau ingat sebagai pengukuhan, dan sebagai satu jalan untuk kita berdakwah. Di dalam satu pertemuan ulama, ada seorang syekh daripada Arab Saudi, termasuk salah satu jemputan di negara, saya tak ingat negara mana, tapi dia cerita dihadiri oleh seluruh ulama-ulama dunia. Kemudian ketika acara minum-minum, orang ulama-ulama yang bukan daripada Arab Saudi memandang pandangan serong kepada ulama Arab Saudi. Dan ulama itu menceritakan sendiri pengalaman dia dalam viral tahun lepas. Saya ingat viral itu pun dah hilang pada tuan-tuan punya simpanan. Tapi viral bertuliskan dah ada. Maka bila turn ataupun masa bahagian ulama daripada Arab Saudi ini bercakap, semua memandang dengan pandangan yang tidak mesra. Lalu ulama Saudi ini bertanya kepada tuan-tuan yang hadir, alim-alim ulama yang hadir, kenapa aku yang bercakap ini seolah-olah macam diremehkan? Maka salah seorang pada alim ulama ini menjawab. Dia kata, katakan apa sahaja dan aku bersedia untuk mendengar. Kita open, santai. Maka salah seorang alim mengatakan, innakum as-Su'udiyin ataupun as-Su'udiyun la yuhibbuna ar-rasula. Kamu orang-orang Arab Saudi tidak mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini satu pukulan sebenarnya yang amat dahsyat kepada seorang alim daripada Arab Saudi. Tetapi tuan-tuan tengok, orang alim yang ada ilmu, dia tidak melatah. Tak macam kita orang Melayu. Orang kufar yang marah, kita melatah. Yang melatah. Maka dia kata, ini satu perbincangan yang hebat. Dia kata, tak apa, aku terima. Tetapi aku inginkan alasan. Kenapa orang memandang alim-alim Saudi, orang Saudi ni tak sayang Rasul, benci Rasul. Maka dia kata, li'annakum, kerana sesungguhnya kamu lam tahtafilu, tidak menyambut, tak sambut, tak buat satu sambutan Maulid Rasul, Milad An-Nabawi. Oh, dia kata begitu. Jadi kami ni dituduh tak sayang Rasul sebab tak sambut hari jadi Nabi, tak sambut Maulud Nabi. Tak apa. Jadi dia kata sembang kita ni akan menjadi lebih hangat lagi. Tak apa. Jadi aku nak hari ni semua open minded. Aku ingin bertanya, dia kata. 3 soalan. Soalan yang pertama, apakah sambutan Maulid Rasul ini yang kamu buat di negara-negara kamu sebagai seorang alim, kamu merasakan ia sebagai satu ketaatan
ibadat ataupun adat? Semua jawab ibadat, ketaatan. Sebab apa? Sebab orang yang sambut maulid Nabi, yang sambut maulid Rasul ini, tujuan dia ingin merasakan kecintaan, menunjukkan rasa cinta, keagungan Nabi SAW, dan menjadikan hari itu sebagai hari mereka bertakarrub kepada Allah, ingin mendapatkan pahala. Itu ibadat, itu ketaatan. Jadi soalan pertama terjawab, bahawa sambutan yang disambut oleh alim ulama di negara masing-masing ini sebagai satu ibadat. Yang kedua, soalan saya, dia kata, Nabi tahu tidak sambutan ini? Yang kamu rasa baik, ibadat ini Nabi tahu tak? Di sini tuan-tuan, kalau alim-alim ulama yang menuduh Arab Saudi tak sambut maulid Nabi ini, benci Nabi, dia sambut Nabi tidak tahu, jawapan dia Nabi tidak tahu, maka selesai masalah. Mereka dengar. Kalau mereka jawab, Nabi tak tahu, kami pandai-pandai sambut, selesai masalah. Maksudnya memang kena. Kenapa kamu buat sesuatu yang Nabi tak tahu? Kamu lebih tahu daripada Nabi, memang kena. Tetapi mereka menjawab Nabi tahu. Ini kisah benar yang berlaku dan diceritakan kembali oleh Syekh itu dalam wawancara. Ini bukan cerita dongeng, cerita betul. Dia kata Nabi tahu, dengan penuh keyakinan Nabi tahu. Soalan yang ketiga, dia tanya, apakah hukum satu kebaikan, satu ibadah, satu ketaatan yang diketahui oleh Nabi SAW dan Nabi tidak memberitahukan kepada umat? Apakah hukum bagi seorang Nabi yang mengetahui satu amal ibadah, satu ketaatan, satu kebaikan, tetapi beliau SAW tidak memberitahukan kepada umat? Di sini mereka perlu menjawab sama ada tak mungkin, Nabi mesti beritahu. Kalau dia kata begitu, dia kena. Sebab Syekh daripada Arab Saudi ini akan meminta hadis, dalil kepada Syekh yang mengatakan Nabi tahu dan Nabi kena beritahu. Kalau mereka mengatakan bahawa boleh-boleh saja Nabi tak cerita pada orang kebaikan, ketaatan yang beliau tahu, artinya Nabi khianat dalam menyampaikan risalah. Duduk ni. Di sini tuan-tuan semuanya, kamu buat ibadat, benda baik. Nabi tahu. Apa dalil? Habis. Nabi tahu, Nabi tak beritahu, Nabi khianat. Nabi tahu dan Nabi beritahu umat dia, mana dalil? Senyap semua. Jadi tuan-tuan, perkara sambutan ini bukan daripada Ahlussunnah wal Jamaah, bukan. Dan kita berani menyatakan demikian sebab ini berdasarkan fakta, fact and figure. 10 tahun Nabi di Madinah, Nabi yang lahir di Mekah itu, dan Nabi berhijrah ke Madinah 10 tahun. Tidak ada 1 tahun pun Nabi sambut besar-besaran kelahiran beliau. Dan Nabi tak pernah suruh. Yang Nabi inginkan daripada para sahabat adalah mengikuti sunnah, bukan menyambut hari kelahiran dia. Yang kedua, setelah kewafatan Nabi SAW digantikan dengan 4 orang khalifah. Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu memerintah selama 2 tahun lebih, 2 tahun. Tidak pernah menyambut sambutan ulang tahun kelahiran Nabi. Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifah kita yang kedua, selama 10 tahun menjadi khalifah, tidak pernah satu usul pun yang beliau keluarkan ataupun ahli-ahli syura selama 10 tahun menyambut Maulidur Rasul. Khalifah yang ketiga, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, lebih lama dan panjang berbanding dengan Umar, 12 tahun lebih.
Kita ambil kasarnya saja 12 tahun. Tidak pernah beliau menganjurkan ataupun dianjurkan oleh ahli syura untuk menyambut Maulidur Rasul yang keempat. Ali radhiyallahu anhu selama 4 tahun lebih, ke 5 tahun, 4 tahun kita katakan secara kasar, menjadi khalifah, tidak pernah mengusulkan ataupun diusulkan supaya menyambut sambutan Maulidur Rasul. Tuan-tuan tambah, saya matematik lemah. Masa matematik suka meniru. Tuan-tuan tolong saya. 10 tahun tambah 2 tahun berapa? Tambah 10 tahun berapa? Tambah 12 tahun berapa? Tambah 4 tahun berapa? 38 tahun. Itu kasarnya. Tidak pernah umat Islam mendengar sambutan ini. Kita tambah lagi. Pada zaman-zaman 4 orang imam yang sangat terkenal di dunia Islam, Abu Hanifah, Malik bin Anas, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, pada tahun-tahun tabi'in, tabi'in 300 tahun. Tidak pernah ada sambutan ini. Dan tuan-tuan kena sedar bahawa apabila tuan-tuan jumpa satu viral risalah dan sebagainya, tulisan yang mengatakan Imam Asy-Syafi'i bergembira apabila melihat satu kaum menyambut sambutan Maulid Nabi dan menyerahkan 10,000 dirham dan sebagainya. Begitu juga Abu Hanifah, begitu juga dengan Malik, begitu juga dengan Ahmad radhiyallahu anhu. Ini semuanya cerita tipu yang disandarkan kepada 4 imam ini. Tidak ada riwayat sahih. Dan akhirnya kita dapat mengetahui bahawa sambutan ini disambut di Mesir oleh Syiah Fatimiyin, Syiah Fatimiyun, Batiniyah, yang menguasai Mesir suatu ketika dahulu, yang sepakat para ulama, kata guru kami di Yaman, sepakat para ulama di atas mimbar, dia mengatakan sepakat para ulama pada zaman pemerintahan Syiah Fatimiyin ini, ulama-ulama di luar daripada Mesir, mengiktiraf kekufuran mereka. Artinya daulah Fatimiyah ini, Syiah Fatimiyin ini bukan Islam. Ittifaq para ulama. Tuan-tuan, orang Islam 3 generasi yang terbaik tidak pernah menyambut hal ini. Tiba-tiba zaman Syiah Fatimiyah, Batiniyah yang disepakati kafir mereka itu, menyambut sambutan itu dan kita ikut. Lalu kita menjadikan ia salah satu ciri aswaja, salah satu ciri Ahlussunnah wal Jamaah. Dan orang yang menentang sambutan itu dikeluarkan daripada jajaran ataupun barisan Ahlussunnah wal Jamaah dengan tuduhan Salafi, Wahabi dan sebagainya. Ini satu kebodohan yang sangat besar dalam Islam. Jadi tuan-tuan, 61 tahun kemerdekaan Malaysia, betul? Saya silap betul kan? Saya pun tak apa ingat. 61 tahun, saban tahun disambut Maulidur Rasul. Apakah dengan sambutan itu menambahkan bilangan salafiyin, Ahlussunnah wal Jamaah, orang yang kembali kepada sunnah, ataupun lebih parah keadaan umat Islam di Malaysia ini? Tuan ada jawapannya, dan tuan-tuan lebih tahu bagaimana sunnah Rasulullah semakin terpinggir dan tidak dikenali oleh masyarakat yang saban tahun selama 61 tahun menyambut Maulidur Rasul. Kita kembali kepada perbahasan. Maka zaman dulu, orang yang tak datang di tempat Nabi datang, ada sahabat kata dia munafik lah, dia tak sayang Rasul, tak sayang Allah, tak sayang Rasul. Maka bila Nabi dengar, ada seorang tanya, si Malik mana, tak nampak batang hidung. Seorang jawab, dia tu munafik lah, tak cintakan Allah dan Rasulnya.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah pun berkata, la taqul dzalik, jangan cakap macam tu. Ala tarahu qala la ilaha illallah, tidakkah kamu melihat si Malik itu mengucapkan la ilaha illallah, yabtaghi bidzalika wajha Allah taala, bukankah dengan ucapan la ilaha illallah itu dia mengharapkan wajah Allah dengan yang ini? Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan jawapan. Faqala, maka berkatalah orang tadi yang menuduh dia munafik, Allahu wa rasuluhu a'lam, memang Allah dan Rasulullah yang lebih tahu. Amma nahnu fa wallahi ma nara waddahu wala hadithahu illa ila al-munafiqin. Adapun kami, maka demi Allah yang kami tahu, yang kami lihat, kami tak nampak pun kecintaan dia, kami tak nampak pun percakapan dia, melainkan dia condong kepada orang-orang munafik. Ini sahabat jawab kepada Nabi SAW. Faqala Rasulullah SAW, maka Nabi pujuk lagi, Nabi jawab lagi, Nabi kata, fa inna Allah qad harrama 'alan nari man qala la ilaha illallah, sesungguhnya Allah telah mengharamkan ke atas orang yang mengucapkan la ilaha illallah neraka. Yang mana ucapan itu yang berbunyi la ilaha illallah yang diucapkan oleh seseorang itu, yang diharamkan bagi neraka itu ada orang yang yabtaghi bidzalika wajh Allah, yang mengharapkan dengan ucapan itu wajah Allah Subhanahu wa taala. Kalau benar-benar dia mengharapkan wajah Allah, dia mengharapkan Allah dengan ucapan la ilaha illallah itu, maka Allah akan mengharamkan dia daripada neraka. Sahabat semestinya. Habis cerita masa itu. Maka tuan-tuan, hadis ini muttafaqun alaihi, dan termasuk ditambah dengan Imam Ahmad rahimahumullah ta'ala menceritakan, membawakan hadis yang begitu besar kepada kita pada hari ini, yang membuahkan pengharapan yang sangat besar kepada kita pada hari ini, yaitu ucapan la ilaha illallah sangat-sangat boleh dijadikan satu pengharapan yang mengharamkan seseorang dicampakkan oleh Allah ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dengan syarat ucapan yang keluar pada mulutnya la ilaha illallah yabtaghi bidzalika wajh Allah, ucapan itu diniatkan, ada disematkan dalam hatinya ucapan itu kerana mengharapkan Allah, mengharapkan wajah Allah Subhanahu wa taala. Dan kita para salaf Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak mentakwilkan wajah Allah dengan redha Allah. Tidak mentakwilkan wajah Allah dengan redha Allah. Sebab redha Allah ada nas yang lain, radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah redha. Wajah-wajah redha-redha. Tangan-tangan puasa-puasa. Maka kita sebagai orang yang mengikuti Ahlus Salaf, as-salafus salih, dengan bila melihat wajah Allah, di sini artinya mengharapkan keredaan Allah. Itu takwil namanya, takwil. Takwil yang menyalahi pegangan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Ada seorang pembawa bendera Jahmiyah di Indonesia. Pembawa bendera Jahmiyah di Indonesia, yang mengatakan bahawa wa yabqa wajhu rabbika dalam surah Ar-Rahman, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dia kata ayat ini menerangkan bukan wajah Allah. Allah tidak memiliki wajah. Sebab kalau Allah ada wajah, maka manusia ada wajah, maka sama. Dan kita termasuk musyabihah. Kita termasuk menyerupakan Allah dengan makhluk. Makhluk ada wajah, Allah ada wajah. Ini tidak mungkin bagi dia. Inilah
orang yang dikatakan pembawa bendera Jahmiyah di Indonesia, saya tak sebut namanya dalam kuliah ni. Tuan-tuan bolehlah cari buku dia nanti. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah ataupun soal jawab agama. Itu di antara bukunya, 5 jilid. Dijual di kedai-kedai buku di Melaka. Nah, kalau nak tahu juga, kambing malam ni. Ada saya buat, Ustaz nak rasuah. Maka riswah, bukan. Saya rasa tak patut nak sebut nama dia. Tapi kalau tuan-tuan besar saya akan sebut jugalah. Ini kes macam Aisyah jugalah. Kalau desak juga, kita batalkan lah dalam tangan Aisyah. Hari ni kat mana? Kampung Hulu ada demo besar-besaran seluruh Malaysia. Demo pula di Kampung Hulu pula. Kenapa Kampung Hulu tak Kampung Hulu? Baik. Tapi para ulama kita Ahlussunnah wal Jamaah cakap, hum a'lamu ahkam wa aslam. Mereka ini lebih pintar, lebih pandai, lebih faham, lebih selamat pemahaman dia. Sesungguhnya sifat yang berada pada ayat itu. Tuan-tuan belajar bahasa Arab, ada na'at, man'ud, ada sifat mausuf. Maksudnya ada sifat, ada yang disifati. Kulit saya sekarang warna apa? Orang kata Ustaz Adli tu sekarang warna apa Ustaz? Tuan tengok dari jauh, agak-agak lah. Merah ke hitam ke putih? Warna apa? Coklat. Ustaz Adli tu sawo matang, contoh. Kalau macam Abang Nur Azman putih, kita kata sifatnya putih. Putih tu sifat, yang kena sifat putih tu Abang Nur Azman. Itu nama sifat yang putih mausuf, yang disifati itu Abang Nur Azman. Kita kata batang besi ni hitam. Batang besi yang hitam. Yang hitam itu sifat. Batang besi ni yang kena sifat tu mausuf namanya. Sekarang ayat itu ditakwil oleh pembawa bendera Jahmiyah Indonesia ini, mengatakan bahawa wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram adalah yang kekal itu adalah zat Allah yang maha mulia. Tetapi para ulama kita kata salah bahasa Arab. Sebab kalau dikatakan zat, maka ayat itu akan berbunyi wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram, bukan dzul. Kenapa dzul? Kerana sifat itu kembali kepada wajhu, bukan kepada Rabbi. Kalau sifat itu kembali kepada Rabbi, kepada zat Tuhanmu, maka dia akan bunyi wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Tapi Allah maha benar dan dia memiliki wajah, dan Allah meletakkan kemuliaan itu pada wajah. Dan yabqa yang kekal adalah wajah Tuhanmu, yang mana wajahnya dzul jalali wal ikram, memiliki kemuliaan. Tuan-tuan, jadi di sini secara tidak langsung menunjukkan bahawa Allah itu memiliki wajah. Seterusnya apa yang kita dapat pada ayat ini, daripada nas ini, daripada hadis ini adalah jawaz ittikhad musalla fil bait, salatu fihi afdal min baqiyatil bait. Boleh hukumnya kita membuat satu musalla di rumah kita, musalla rasmi khas untuk kita solat. Boleh hukumnya, tidak mengapa. Sebab sahabat minta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ingat bahawa solat di tempat yang khusus itu lebih baik daripada kita solat berterabur, kejap sana, kejap kat dapur, kejap tengah rumah. Maka itu lebih baik, sebab kita merasmikan dia sebagai tempat solat kita bersama-sama. Seandainya ada uzur untuk pergi ke masjid. Yang seterusnya,
Jawaz ad-dukhul 'ala al-ikhwan li ziyarati ahli al-fadl idza 'ulima idnuhum. Syahadatu bil iman liman qala la ilaha illallah yabtaghi biha wajh Allah. Baik. Bolehnya kita masuk bertemu dengan saudara-saudara kita untuk menziarahi orang yang memiliki keutamaan. Kita sudah pun melepasi tajuk disunahkan ziarah kepada orang-orang yang memiliki keutamaan ataupun tempat-tempat yang memiliki keutamaan di belakang-belakang dulu. Maka boleh menziarahi orang, masuk ke rumah seseorang, masuk ke rumah saudara kita yang di dalamnya ada orang yang utama, untuk menziarahi seperti penduduk kampung Bani Salim dapat tahu Nabi berada di rumah Itban, maka mereka datang beramai-ramai masuk ke rumah saudaranya Itban untuk menziarahi Nabi SAW. Dan ini dianjurkan. Ini dalam Islam. Kemudian di antara istinbat kesimpulan hadis ini yang terakhir, banyak sebenarnya tapi saya cukupkan dalam 2-3 lah. Yang seterusnya yang saya tak terjemahkan, bahawa persaksian akan keimanan seseorang, keislaman seseorang yang mengucapkan la ilaha illallah, yang mengharapkan wajah Allah. Yang terakhir sekali, bolehnya kita menjadi makmum kepada orang yang melaksanakan solat sunnah. Boleh kita menjadi makmum kepada orang yang melaksanakan solat sunnah. Jadi tuan-tuan, kalau contohnya tuan-tuan berpegang kepada pandangan boleh mengulangi jamaah dalam masjid. Di sini para ulama kita berbeza pandangan sebenarnya. Masjid kandang yang baru itu rasmi. Masjid Kampung Padang di bawah ni rasmi. Ada imam yang dilantik, ada bilal dan sebagainya. Dalam fiqh Islam ada perbezaan pandangan, iaitu apakah boleh kita mengulangi jamaah yang kedua setelah selesai jamaah yang pertama yang rasmi daripada imam yang dilantik. Okey. Pandangan Imam Malik, makruh mengulangi solat berjamaah di masjid yang sudah ada imam yang dilantik, makruh. Para salaf tidak menyukai. Jadi bagaimana kalau kita terlambat, kunci gua terlambat? Maka apa yang diputuskan oleh Imam Malik dan termasuklah Syekh Al-Imam Al-Albani, kalau dia nak solat juga di masjid, solatlah sendiri-sendiri. Sebab mereka mempunyai dalil. Beberapa orang sahabat, Ibn Abbas dan sebagainya, Ibn Mas'ud, yang terlambat solat di masjid rasmi yang ada imam ni, dia orang dah bagi salam. Maka Ibn Abbas ataupun Ibn Mas'ud kata, marilah kita kembali pulang, sebab sudah selesai solat di sini. Mereka tidak melakukan solat berjamaah di masjid itu kerana pandangan sahabat sebahagiannya, satu masjid yang rasmi yang sudah ada imamnya tidak ada 2 azan, tidak ada 2 iqamah, tidak ada 2 jamaah. Mesti ada satu saja. Selesai habis, balik. Kalau nak solat di rumah kita, jom solat rumah aku berjamaah, silakan. Kalau nak solat juga di masjid, solat sendiri-sendiri.
berbeza dengan imam yang lain yang membenarkan dengan niat bukan memecah belahkan jamaah kerana terlambat dan sebagainya. Sila di sini ada khilaf. Baik. Khilaf itu sampai sekarang. Jadi jangan terperanjat kalau tuan-tuan ini dengan ustaz, dengan kawan, ustaz dah selesai ustaz, ustaz tu angkat sembahyang dah solat, ustaz tak tunggu kita solat sendiri. Ini menunjukkan ustaz ni pegang pandangan Imam Malik. Tapi ada ustaz kata kita solat berjamaah. Ini pandangan imam yang lain. Maka tuan-tuan, saya nak beritahu, seandainya orang yang solat sunat tu lepas solat isyak dia tak balik rumah, dia nak pergi ngeteh, dia kata kalau aku solat sunat ni kan kat rumah ni memang tak ada lah ni, dia pun lepas isyak je dia buat solat sunat. Ada orang yang lambat terus bermakmum kepada dia, biarkan. Kerana boleh kita menjadi makmum kepada orang yang solat sunat. Jangan jadi orang yang keras. Sebagaimana pernah dalam satu tempat saya tengok, bila dia solat sunat, orang tu solat sunat, tiba-tiba ada 2-3 orang tepuk dia nak jadikan dia imam, sebab orang ni pun tak tahu dia solat sunat, dia solat wajib. Lepas tu dia buat begini, nak menunjukkan aku ni solat sunat, tak boleh jadi imam. Apa tu orang tu pun, dia solat sunat, dia pun komat, dia buat sendiri. Tuan-tuan, sebenarnya perkara ni tak perlu berlaku. Kalau dia pegang boleh berulang jamaah di sana dan dia tahu dia solat sunat, mungkin yang ni solat maghrib, boleh, tidak mengapa sebenarnya, tidak ada masalah. Termasuk juga imam yang jadi imam tarawih, kemudian jamaah tarawih, kita ni terlambat sebab tadi lepas maghrib pergi buka kat hotel King, makan punya makan, dah isyak, dengan perut kita yang besar, pergi dah isyak, dah habis isyak dah, orang dah imam sudah jadi imam dah depan, kita masuk gabung aja solat isyak, tidak mengapa. Walaupun si imam dan makmum ada solat sunat tarawih di benar, tidak ada masalah. Dan inilah pandangan yang kuat, iaitu tidak mesti sama niat imam dan makmum, dan tidak mesti sama jenis solat yang dilakukan. Wallahu a'lam. Baik, cukup sekali ini insya-Allah. Kalau ada apa-apa nanti bolehlah kita bincang. Falyatafaddal mashkuran insya-Allah. Sebelum saya terlupa, besok pagi Al-Fadhil Ustaz dan Mumidat dapat menghadiri kelas subuh. Maka dengan izin kita akan mengisinya dengan 474 kesalahan pada esok hari insya-Allah. Kalau ada apa-apa, kalau ada apa-apa mashkuran. Tak semesti sama. Kalau kita nak berjemaah, kita nak solat jemaah, kita pergi ikut imam yang solat biasa, dan lepas ada kita jemaah. Dia boleh kan? Boleh. Katakan kita musafir, kita mentakhirkan waktu zuhur kan, contoh yang mudah. Kita mentakhirkan waktu zuhur ke waktu asar. Kita sampai di masjid waktu asar, kita solat di sini lah. Anak-anak kita, sahabat-sahabat kita semua solat. Azan, iqamah, orang masjid, kita pun duduk jadi makmum. Tapi kena ingat satu, imam buat asar bersama jamaah kampung. Kita musafir ini niatnya solat zuhur, sebab kita nak buat jamaah takhir, bukan mendahulukan asar, tapi tertib, dahulukan zuhur. Tak ada masalah. Tetapi kena buat 4 lah. Sebab sekarang ni kita ikut imam mukim, maka sunnahnya adalah kena ikut 4. Kecuali kalau imam tu berbaik hati, kita nampaknya kita ni ada tetamu ni daripada mana, musafir. Ustaz, nampak dia jangkut,
jadi imam, saya jadi imam. Tak apa. Tak apa, musafir jadi imam. Kita bersama jamaah musafir 2, yang lain teruskan 4. Sebagaimana Nabi jadi imam di Mekah Al-Mukarramah ketika menjadi jamaah haji dan umrah. Tapi kena bagi tahu dulu, saya musafir. Kalau tuan-tuan nak menjadikan saya imam, saya solat 2 ya. Nanti tuan-tuan lepas tu sambung, boleh. Silakan. Tapi kalau kita ni menjadi makmum, kita kena solatlah 4 rakaat sama. Lepas tu yang asar buat 2 rakaat sebab kita qasar. Allahu a'lam. Kita jumpa pagi besok insya-Allah. Kita tawakuf dulu dengan membacakan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fiikum.